cover kan. Double click ah. Okey, double click dekat handing over punya atas ni, lepas tu pergi ke advance. Dekat advance ni klik dekat deadline, cari deadline dia berapa bulan. 1 Jun kan. Sorry. 1 Jun 2023. 2024 lah. 1 Jun. 1 Jun 2024. Set deadline. Nampak dia dah set deadline lah. Dia dah set deadline. Contohlah katakanlah klien minta perubahan selepas apa ni, selepas accepted kan. Katalah dia minta ubah sebabkan ground slab ni ataupun ground beam ni ada masalah ke apa semua, ataupun tak cukup tempoh dia kan, yang mana diizinkan oleh klien. Klien kata, eish, kena kata tambah lagi ni, yang dia sebenarnya semua 36 hari tak boleh sebabkan kita ada kekangan masalah kan, disebabkan masalah design ke apa kan. Klien pun setuju, dia kata kan 26 ni mungkin jadi kena jadi 35, tak apa 35 kan. Nampak dia akan berubah. Nampak berubah. Nampak ni, dia ni deadline sebenar. Contohlah tau. Ini contoh sebenar. Bila tambahan tu, tarikh asal penyiapan tak boleh achieve lah. Dia akan keluar warning ya. Warning sign. This task goes past its deadlines on. Dia telah melebihi kan. Burst. Kan. Nampak tak? Contoh. Ini fungsi set baseline lah. Dia faham lah. Tuan-tuan. Ya, bila dah accepted file ni kan, kita boleh save ha? Save lah dalam accepted file lah, dalam, kan? Cuba kita tengok nice out. Ni resource lah, resource tak ada masalah tuan-tuan lah. Set this line malam. Bukan sebab apa-apa lah. Set baseline. Set baseline. Apa tu? Set baseline. The baseline program is the approved plan. But used as the basis to measure the actual work performance. Baseline use is monitoring baseline start date, baseline finish date, baseline duration, baseline cost. The first baseline program is set from the initial work program as approved by SO. Tengok cara nak set baseline. Sama kita buat tadi. Ini dia nak ubah features lah ni. Okay, tengok. Cuba tengok ni. Mula-mula pergi ini ribbon project, set baseline, pilih set baseline, kemudian set baseline kan. Lepas tu apa ni, entire project, klik okey kan, klik okey. Kemudian anda akan dapati sini lah. Nampak tak?
tracking bar with underlying baseline bar. Nasib baseline tu, apabila dah dapat dah accepted. Tengok. Step to save baseline file as accepted work program. Kita save lah, save baseline file. Cara nak ni, save. Type in project file name, refer to JKR, file naming composition. Click save. Click save. Accepted. Daripada file, initial, daripada accepted. And save. Ini determine. Determine ni kalau kita nak update lah. Nanti kita akan buat determine status date. Macam mana kita nak determine status date? Ini kita nak start buat tracking kan. So far ada persoalan tak? Sekejap. Set this line. Set this line. Set this line. Nama ni. Set this line. How to baseline a project MS? How to baseline project MS? Tana. Untuk memulakan projek dengan Microsoft project adalah mudah. Baseline diperlukan jika anda ingin mengesan kemajuan projek anda dan jika anda ingin mengawal persembahannya. Baseline ialah rujukan. Baseline itu adalah rujukan. Rujukan asal, kontrak asal tu kan. Nanti kita akan refer balik pada rujukan. Kenapa tak sama dengan rujukan ni? Siapa suruh ubah? Siapa suruh revise ni? Kami tak bagi arahan apa? Kan? Kita akan boleh tengok balik apa yang berlaku pada program tu. Sekiranya ada siapa-siapa yang usik secara tak langsung. Ia mudahlah untuk buat rujukan bagi yang task yang 1,000-2,000 kan. Task yang 1,000-2,000. Kita dapat identify lah. Berdasarkan kepada baseline rujukan tersebut. Kita nak track balik daripada kontrak asal tu. Langkah untuk inisiasi diikuti dengan konsepsi, perancangan, pelaksanaan, realisasi dan penutupan projek. Anda perlu tahu perancangan projek, kos, jadual projek, penghantaran, skop harus dilakukan. Reverse margins dimasukkan dalam projek. Time, kos, usi barang yang diserahkan. Perlu pastikan tidak peruntukan berlebihan dan anda, mesti rasa yakin dan selesa dengan mendapatkan projek tersebut. Ya, kita nak sama tadi yang kita buat ya. Kita buat tadi set baseline. Ada persoalan tak setakat ni? Tuan-tuan, bagus soalan-soalan ni, bagus kan? Bagus kita boleh bincang kan? Tengok apa semua kan? Sebab apa? Berlainan negosiasi, berlainan cara orang kan? Masalah kadang-kadang tu top management nak tengok breakdown macam ni, macam ni sekian-sekian kan? Nak monitor kan? Tak nak kita kena ikut dah. Ini ikut tuan-tuan.
Kita ada soalan ni. Boleh tuan? Ha, kata. Cik Saiful, ada apa soalan? Boleh tanya, boleh? Tanya ya? Tanya saya. Asalkan dia dalam construction management, menguruskan projek. Kalau nak tanya di luar, di luar bidang schedule ke, boleh tak usah? Kan, tapi asalkan dia dalam pengurusan projek, pengurusan construction management kan. Dan construction management, urusan pembinaan, ha? Boleh? Kan? Sebenarnya bidang ni dah lama lah, dah lama lah kewujudan Microsoft Project ni pun dah lama kan. 85 ni cuma disebabkan kekangan lah, kekangan daripada permintaan klien lah. Klien mewajibkan lah, submit ataupun buat dalam Microsoft Project. Jadi benda ni jadi benda baru kan bagi construction culture di Malaysia, padahal wujud dah lama lah. Jadi macam saya ni memang saya dipaksa sebenarnya kan, dipaksa. Jadi mula-mula tu benci kan, lama-lama seronok kan, benda baru kan. Jadi masa tu saya layan sorang-sorang saya, saya buat apa semua kan, klien tak tahu tengok pun saya tolong terang apa semua. Jadi benda-benda tu jadi macam satu pencetus revolusi kan. Jadi sekarang ni saya ialah dilantik eh, dihaya eh, untuk memberi penjelasan. Mungkin ada penjelasan saya, mungkin ada pencegahan dia juga, mesti ada punya kan. Sedikit sebanyak ni mesti ada kan, sebab lainan cara orang lain, cara orang ni kan. Dan lah cuba tengok. Cuba tengok. Microsoft Project juga boleh, boleh dapat dia punya build up rate lah. Macam mana saya buat dapatkan build up rate? Kan? Nah, build up rate versus physical task. Langkah pertama, penyediaan task name berdasarkan kerja yang terlibat dengan penyediaan build up rate. Kita tengok apa yang terlibat. Kan? Contoh lah, contoh. Kan? Contoh kan. Quotation evaluation. Yang ni resource ni ada apa? Triangular anti-climb fence. 27. Ini 27 meteran. Transportation charge. Lori. Contractor. 15% profit. 15% profit. On. Lepas tu pula unloading material by backhoe. Semua ada duration-duration dia. Kalau klien minta kan untuk dapatkan fair rate kan, untuk dia angkat picker top management untuk VOC kan, variation of committee kan, boleh guna apa? Lebih terang apa? Kan? Tak payah paperwork type apa ni dalam Excel ke ataupun Word kan. Keluar macam ni ya. Siap harga semua ada lah. One in one. Lepas tu complete. Complete untuk kerja-kerja tambahan ni, iaitu build up rate for 92 meter square cut off shape anti-climb fencing. Ini kerja-kerja VO ni. Kerja-kerja VO. New rate lah. New rate. Boleh buat. Langkah kedua, isi dalam resource sheet. Isi ya. Benda-benda ni saya dapat daripada mana? Daripada quotation lah. Quotation. Saya key in. Masukkan cost. Tengok cost, total cost dah berapa. Total cost dah berapa.
35,000. Ha? Ha, ni rate yang telah diperoleh dan dipersetujui ialah 370. Ha, 370 per berapa? Meter kan? Ha? 370. Ha, rate per number, sorry, per numbers. 300 yang ni 372. 370. Ha, sorry. Tak nampak orang, sorry. Agreed rate per numbers. Ha, kalau ikut tu, RM370, 30 sen. Tapi agree rate dengan klien, klien dia minta nego RM370 per numbers. Tengok. Ha, kan? Benda-benda ni, bahan-bahan ni kita bawa masuk dalam Microsoft Project. Bapa-bapa dapat. Total amount untuk type 1, type 2, type 3, RM35,000 something. Sama. RM35,741.25. Sama tak? Betul dah. Sama. RM35,741. Sama. Kan? Ha, tapi ramai yang tak, ramai yang tak, tak praktis lah. Bukan tak tahu, tak praktis lah. Mungkin dia dah biasa buat dalam Excel. Kan? Ha, macam QS semua-semua kan. Tapi bagi saya, penggunaan Microsoft Project lagi mudah. Ha? Ha, tapi kita tahu lah kan. Kita tahu lah. Macam penggunaan dia. Kita tahu. Ada persoalan tak? Persoalan. Ada persoalan tuan-tuan? Boleh tanya tuan-tuan, boleh tanya. Executive summary. Dah nampak? Okey, baik ni. Project executive summary. Kita tengok. Yang ni saya buat reporting dia di dalam Excel. Sebab tak, top management tak faham dalam Microsoft Project. Ada biasa umur 55, 60. Tapi benda-benda data-data tu datang daripada Microsoft Project lah. Kan? Ha, kemajuan tak apa awal apa semua ni kan. Lepas tu EOT lagi apa semua ni. Lepas tu dia boleh trace berapa dah pembayaran, tuntutan. Ha, nak? Ha, semua ni, semua ni daripada Microsoft Project. Interim pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima apa semua ni. Semua datang daripada Microsoft Project. Kan? Lepas tu pula pembayaran daripada klien. Boleh dapat apa? 6%? No? Tuntutan yang dibuat dah 5 juta something lah, tapi klien baru keluar interim payment cert 1 juta dah sampai. Kan? Ni semua ni kita nak tengok loss and expenses. Yeah, loss and expenses. Loss and expenses, LNE kan. Loss and expenses, LNE. Kita tengok tuan-tuan. Ini sebenarnya kita bayar dekat subcon. Berapa dah kita bayar? Berapa dah? Berapa? Untuk bulan ni setakat 15 Disember. Selalu cut off kita 15 Disember lah. Ha, kan? Untuk tengok kita punya perbelanjaan kita. Loss and expenses. Expenses ni termasuk semua lah. Kan? Cost subcontract. Berapa kita bayar untuk bulan ni? 2 juta something. Lepas tu kerja-kerja awalan kita. Berapa? Lepas tu bahan binaan yang kita dah beli berapa? Kan? Bahan binaan ni.
Kita dah beli ni. Kita yang beli sendiri, bukan subcon yang beli tau. Kita yang beli. Macam raw material lah kan. Kita beli tau. Kan. Especially wet wood lah kan. Kayu, plywood, besi, konkrit. Dah masuk dah ni. Tapi kalau macam firefighting tak lah. Itu tertesak lah kan. Tiling, tertesak. Lift, tertesak. Lepas tu, half slab, bondek, sistem kan, tertesak. Kan? Lepas tu pula roofing, tertesak. Contoh. Okay, lepas tu pula tengok. Ni pula, senarai gaji pula. Gaji, pejabat tapak, harganya. Semua ni peti cash ni. Ni nak kena kontrol sangat ni. Dan kemudahan peralatan pejabat tapak. Banyak. Setakat 15 Disember. Lepas tu insurans projek. Levy, CIDB. Berapa? Lepas tu cas-cas kewangan. Berapa? Lepas tu. Rekasan eksekutif setakat 15 Disember ni. Apa senarai-senarai yang kita boleh kategorikan sebagai VO. Kita nak claim nanti kan. VO. Keluar arahan. Kan. SO instruction. Architect instruction. Nampak ni. Harga area. Nampak ni harga area lah. Harga ni kita cah lah. Harga ni kita dapat daripada mana? Daripada QS lah. Okay, kita lah kan. Dan lepas tu kita akan submit lah kepada QR Consultant untuk setuju terima kan. Yang ni berapa ringgit. Kan. Hasil daripada SO instruction, AI instruction. Kan. Kerja-kerja ni lah. Additional kan. Kalau negatif ni, bermakna omission lah. Nanti harap ada omission ni. Omission, berapa banyak omission? RM39. Ni omission berapa banyak? RM1,226,000. Semua ni data-data ni. Kan? Berdasarkan kepada cut off 15 Disember. Faham tak? Ke-12. Ya, baik. Ini yang semalam kita copy tu kan. Ini kita copy ni tak apa. Tepak dari sini. Kita tepak dari sini ya. Okay, baik. So far ada apa soalan tuan-tuan? Tuan-tuan? Ada apa soalan? Ada soalan tak? Kalau ada soalan open mic ya tuan-tuan. Jangan takut. Pemat ya. Tak apa, tanya soalan pelik-pelik tak apa, tapi biar dia berkait dengan project management lah kan, construction management lah. Kan? Tentu ada masalah pembayaran ke apa semua nak tahu ke apa semua kita nak trace, nak buktikan melalui Microsoft Project ke apa semua. Boleh? Tak salah. So, saya kata Microsoft Project ni all in one lah. Physical versus financial. Boleh seiring lah. Physical dan financial seiring reporting. Cuma berbeza punya value. Value dia tu. Figure dia berbeza. Tapi seiring. Cut off hari ni. Keluar hari ni data untuk fizikal dengan financial. Ada persoalan? Tuan? Dia terus open mic ya.
Okay, bye. Kalau kita ada soalan, no? Next session start on. Tak faham maksudnya. Maksudnya tuan. Next session. Oh, lepas rehat. Dua setengah. Tapi sekarang ni. Satu. Kita rehat pukul 1 sampai 2:30 tuan. Ataupun tuan. Tuan nak rehat awal terpulang. Terpulang. Saya fleksibel kan. Kalau tuan nak rehat pukul 12:30. Sampai 2 pun boleh. Ataupun terpulang pada tuan. Macam mana? Saya ikut saja. Ataupun nak rehat pukul 1 sampai 2:30 kau. I follow. Okay, baik. Kalau macam tu kita rehat. Boleh tak kita rehat? 12:30 hingga 2. Boleh ya? Lihat. Macam mana? Siapa setuju? 12:30? Bolehlah pergi sembahyang kan? Pukul 1 ni dia ni lah. Nak makan lah. Pergi sembahyang lah kan? Boleh ya? Setuju lah? 12:30 sampai. Sebab saya kena beritahu kat admin lah. Admin. Takut dia cari kita hilang. Ini. Okay, bye. Tak ada persoalan lah. So far tak ada persoalan lah. Cuba tengok. Okay, baik. Kita tengok. Kita study tengok critical task. Critical task lah. Maksud. Total slack. Total. Slack nampak. Total slack. Menunjukkan bahawa kalau 4 hari ni ada lebihan masa 4 hari. 4 hari. Lebihan masa 4 hari ya. Kita kalah. Kita kena siapkan task ni pada 16.1 tapi dia bagi extra lagi 4 hari. Dia ada dia allow dekat kita. Float dia ada float tu float, dia ada float. Macam ni tak ada. Macam ni tak ada. Password tak ada. Kosong disk. Jadi kita bermakna kita kena buat 14 hari bulan start dan siap 21 hari bulan. Kalau boleh start awal, lagi bagus lah. Siap awal. Ha. Advantage lah. Untuk penyumbangan akhir lah. Boleh faham lah. Kan? Boleh faham tuan-tuan lah? Kalau kata tuan-tuan nak set dari segi warna. Sekejap lah. Ni kena jadikan putih dulu. Okay, baik. Okay. Set dari segi warna. Pergi ke format. Text style. Macam-macam lah. Dia banyak lah kan. Macam-macam nak indicate kan. Nak indicate. Critical ni macam-macam lah. Lepas tu pergi dekat item to chain. Cari critical. Critical task. Nampak tak? No? Critical task. Boleh follow lah. Ya tak boleh? Ataupun tuan-tuan ni boleh boleh okay, baik. Lepas tu color ni you all pilih lah nak pakai color apa. Kalau nak highlighted warna kuning, pilih warna kuning lah. Lepas tu pula background color kuning. Oh, lama. Oh, sorry.
Yang ni jadikan merah lah kan. Merah. Dan ni pula kuning sebab kita nak highlight kan. Okey, lepas tu klik OK. Ha, nampak dia dah keluar lah tu. Ha, mana yang critical dia akan keluar warna merah, kuning. Ataupun tak mau kuning tu. Boleh juga. Kan, critical. Kuning ni tak payah, biar putih je. Pun boleh juga. Ha, nampak. Yang mana yang font merah ni critical. Ha? Dia faham tak? Kan. Dia punya total select ni ada lebihan masa dia. Kalau nak tengok dari segi grafik ni, klik ni lah. Select. Nampak tu. Ha, dia hanya dia tunjuk lah. Nampak tu? Tidak nampak kan. Ini lebih payah ada line-line. Tak pun nak kita tak pun nak pasang kan. Itu kita tengok dekat total select ni lah. Ataupun float macam yang ditemai. Boleh. Dia ada lagi lebihan masa 86. 86 bersih. Boleh faham tak maksud saya ni? Apa yang saya cuba cerita ni, you all boleh faham tak? Kalau you tak faham, you all boleh tanya soalan kat saya. Apa fungsi-fungsi dia tuan? Tanya, berita kan tanya. Macam mobilisation ni ada lebihan masa 110 hari. Walaupun dia beritahu situ kena siap 21 bulan 1, tapi dia ada lagi. Excusable. Excusable. Dia boleh lagi ada excusable delay ni, maksudnya tu dia boleh delaykan lagi. Dia boleh lag lagi. Ya? Kan. Ini pari. Ini 110. 26. Lain tak tak. Umur merah. Ini kelas ini 21 hari. Ada soalan tuan? Sekejap kita tengok lah critical. Critical. Saya terang sikit critical. Saya tak ingat ke surat ni banyak lah. Apa yang aku nak. Critical. Critical pass method. Nampak. Cara nak set critical tu nampak. Kena soalan setting public. Yang ni. Nah. Critical pass method. The critical pass method consists of critical activities in a project that must start and finish on time to ensure that the project completes on schedule. A delay in any critical activities will delay the completion of the project. Critical path is the longest path through a network of critical activities that determine the earliest time to complete the project. Faham? There are three representation to show critical activities. Yang tadi kita buat tu dah. Gun table, gun bar, float ataupun select ni perlu. So, tengok. Select ataupun float. There are two types of select, namely total select and free select. Kita tengok. Apa beza? Total select, float. Total select is the amount of time that can be delayed, the easiest start of a task without delaying the ending of project. Faham tak? Total slack is the amount of time that can be delayed, the earliest start of a task
without delaying the ending of the project. Ha? Catatan lah. Okay. Dia faham? Total slack can be positive or negative or zero. If total slack is positive, positive ni lah. Ha, ada lebihan masalah ni. Positive. Positive. Ha, positive. It indicates the amount of time and activities can be delayed without delaying the project finish date. Kalau total slack tu ada negatif, it indicate that there is not enough time for the scheduled activity to complete. Tak cukup masa. Nah, jadi benda-benda ni kalau negatif ni, kena buat sebelum waktu dia. Kena buat sebelum sampai waktu dia. Sebelum sampai waktu nak start lah. Kena lah. Kena 2-3 step ahead planning kan. Jadi kena expedite lah. Yang mana yang task-task yang ada lead time tu, you kena expedite lah. Kena buat secepat yang boleh lah. By default and by definition, a task with zero slack is considered as critical task. If a critical task is delayed, the project finish date is also delay. Okay, apa itu masuk free slack lah? Atau fluid? Free slack is the amount of time that can be delayed in the start of a task without delaying the earliest start of a successful task. Free slack ni dia ada dua saja. Start project dengan handing over. Tak ada lah. Itu beri free slack lah. Start project. Kan. Kalau free slack ni. Ni lah. Start project. Ataupun kita boleh consider kat set position. Sebab kita letak 0 days. Dengan handing over 0 days. Kalau ada proportional sum, kita tak tahu lagi nak buat bila, kita boleh set jadi 0 days. Ha, itu dikonsider sebagai free slack ataupun float. Boleh faham saya ni tuan-tuan? Abang-abang, sebelum kita ada sisi 10 minit, sebelum rehat, boleh tanya soalan. 10 minit tuan-tuan, sampai 10 minit. Ha, lepas pada rehat ni, kita nak go through kepada buat S-curve. Oh, buat S-curve, lepas tu nak tracking, lepas tu S-curve tu pula ada dua jenis, physical dengan cost. Ha, ni saya tunjuk contoh lah. Ha, kan? Tu nampak tak? Semua ni ada kan? Ha, tu nampak tu. Yang ni adalah physical. Physical. Yang ni adalah financial. Tengok sebelah kanan ya. Yang ni sample ni. Yang ni bukan sample. Yang ni yang kita dapat direct daripada Microsoft Project. Microsoft Project dia akan dia bagi date ikut dia punya skill. Skill lah ni. Yang ni pula kita kena edit pula. Kita ikut cut off. Based on payment. Dengan meeting kan. Cut off. Yang ni dia tak ikut cut off dia. Yang ni dia ikut skill tu kalau macam 6 bulan dia akan bagi, dia akan prorate 6 bulan. Kalau 2 tahun dia akan prorate. Macam 2 tahun tarikh tu dia bagi. Ya kan? Okay, yang ni pula versus percent physical versus dengan cost. Nampak lebih kurang bentuk lah. Nanti nampak lah. Dia faham tak lah. Kita faham. Ada persoalan?
Tuan tanya soalan. Tanya soalan syok kan. Ini cara ni pula. Kerah-kerah dah ni macam-macam. Dia buat. Yang ni kira ACL lah kan. Data tu kita masuk. Ada soalan lagi baik? Boleh? Mr. Aaron, open mic. Kita dah lagi berapa minit? Boleh? Ah, lagi 8 minit. Oh, boleh dengar. Boleh, boleh. Ha, boleh balik ke yang tadi dulu buat itu projek. Apa? Buat apa? Yang tadi tuan buat dia yang projek ni yang ada select. Oh. Oh. Ya. Okey, boleh. Dan kenapa ada select macam yang tadi yang tetap yang mobilization tu, kenapa select dia begitu panjang? Ha, okey. Yang ni tu yang saya beritahu tu, dia adalah method critical path method CPM. Ha. Okey. Okey, kenapa dia begitu panjang sebab saya nampak dia link tu sembilan yang okay. Task ke sebelum kan. Ha, bagus. Okey, tahu. Okey. Okay. Ni soalan yang bagus. Apabila you tanya macam ni, kan? Kita tak sebenarnya kita tak boleh pilih tau. Total select ni kita tak boleh pilih suka-suka hati. Ini disebabkan oleh perancangan kita. Perancangan sequencing projek kita ni berdasarkan predecessor. Berdasarkan predecessor dan successor. Kan? Total select ni adalah penentu daripada built-in formalization di dalam Microsoft projek ni. Dia guna formula apa? Formula CPM, Critical Path Method. Forwarded, backwarded. Ha, kita lihat. Ada diagram ya. Benda ni kita tak boleh tentukan. Setengah-setengah klien dia nak tentukan, tak boleh. Tak boleh. Dia tak boleh tentukan sebab apa? Dia dah built in formula. Ha, dia menggunakan formula forwarded and backwarded. Ha, ni diagram ni. Jadi apa saja perancangan kita ni dan ditentukan daripada total select tersebut, kita just follow saja. Maksudnya itu, dia nak maklum kepada kita. Kan? Bahawa, yang mana yang boleh buat pelarasan sumber, dan yang mana yang tak boleh buat pelarasan sumber. Ha, contoh, macam ni. Yang zero day pasal ni. Tidak boleh buat pelarasan sumber. Sebab apa? Dia adalah lead time. Lepas work, kena buat excavation. Lepas excavation, footing. Mana boleh buat? Lepas work, you pergi buat roof beam. Bolehkah, bos? Mr. Aaron, saya tanya you. Bolehkah, bos? Saya tanya you. Mr. Aaron. Mr. Aaron? Ya. Yeah. Bagi you lah sebagai berpengalaman dalam construction. Lepas pada earth work, you terus pergi buat roof beam. Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. That's why di dalam ni dia ada formalization punya form, apa ni built-in punya formalization iaitu dia guna apa ni backwarded forwarded backwarded kan dia guna dalam bentuk diagram tersebut yang mana formula untuk forwarded dan backwarded ni dia merangkumi early start, early finish, late start, late finish. Lepas tu ada duration, lepas tu task name dan total flow ataupun slack. Benda-benda ni kalau you kata oh bos saya tak mau, saya punya klien nak ground beam ni ada total slack sebanyak 30 hari. Tak boleh. Suruh dia buat sendiri lah. Sebab kita tak boleh tentukan. Program ni saja yang boleh tentukan. Kita hanya boleh tentukan work sequencing realistik punya program yang dahulu didahulukan ke yang kemudian dikemudiankan. Ha, macam tu. Kita hanya boleh tentukan sahaja. Ha, that's why kat sini dia naik keluar merah. Ha, sebab apa? Mungkin dia perlukan lead time. Sebab apa? Hasil susunan kita ni. Susunan kita ni. Susunan kita ni. Contoh. Ha? Contoh. Katakanlah saya tak nak bagi apa ni brick wall ni dia link dengan roof. Kita tengok ah. Katakanlah I link dia, contoh I ubah link dia ni. Mungkin I katalah brick wall ni kita mungkin boleh buat seiring dengan column. Macam contoh dengan ground column, contoh kan. I ambil apa 17. Tengok apa akan jadi. Ah, nampak?
Tengok, ruby maka jadi total float. Dia ada. Ha, you faham tak? Faham, ini faham. Ha. Kritikal ni selalu orang fikir bahan, oh bad thing, bad thing, bad thing. Tak. Dia akan bagi you discipline, disciplination dalam management, dalam construction management. Tu saya beritahu, siapa yang tak boleh urus masa, jangan masuk dalam projek. Siapa yang jenis apa ni, jenis masa memang tak ditepati kan, masa tak ditepati kan, tak payah. Bagi orang yang biasa naik train, dia adalah orang yang disiplin. Betul saya cakap. Orang yang selalu naik ATS man, ATS ke monorail ke apa ke mana, orang ni adalah orang yang menepati masa. Terpulang pada dia lah. Kalau kata dia bangun lambat, dia tak mandi, dia tak gosok gigi, terpulang pada dia. Tapi dia boleh achieve benda tu. Tapi dia kena diam-diam sajalah. Jangan bercakap dengan orang lah, nanti mulut busuk kan. Itu kesanggupan dia. Hari-hari pergi kerja tak mandi pun. Tapi dia boleh achieve target. Dia boleh achieve target. Tapi dalam keadaan dia kurang selesa, kesihatan badannya akan menurun. Terpulang. Tapi dia boleh achieve target. Dia boleh datang park kereta, dia boleh tunggu, dia boleh tunggu train, dia pun dapat train yang pertama, dan dia boleh sampai ke tempat kerja, dia boleh tamprin. Dia dapat pekerja yang baik. Tapi di sebaliknya dia tak mandi, tak gosok gigi, tak breakfast. Masuk air tu dia pun bangun lambat. Setengah orang lain bangun lawan. Siap mandi, salon, siapa semua, tapi dia still lambat datang kerja. Jadi itulah kata apa, time is important dalam project management. You kena sistem lah, systematic. You kena systematic. Disebabkan setiap manusia ada weaknessnya. Ada weakness. Setiap company pun ada weakness. Dari segi resource dia pun ada weakness. Kan? Especially monetary lah kan. Walaupun company tu, dia tak ada masalah dari segi monetary, tapi dia ada weakness dari segi kemahiran pekerja dia. Pengurusan. Dia akan collapse. Saya cerita betul. Dia akan collapse. Ibarat macam ni lah kan. You pergi dump dekat satu blok tu, nak kena siapkan 22 ground column. You pergi ambil sampai 30 orang pekerja. Tapi still delay juga. Lepas tu you rugi. Sebab apa? Time management you. Skill you. Berbeza dengan you pergi letak 4 orang dengan gaji yang lebih tinggi daripada 22 orang tadi tu. 4 orang saja, tapi you boleh jimat. Itu pergi management. Memanglah you akan nampak, gaji besar lah, you charge lah. Daripada 22 orang, 22 orang tu 30 saja gaji dia. Tapi yang 4 orang ni RM100. Tapi dia boleh jimat. Dari segi tempoh masa, penggunaan material. Jadi, you tu kata, benda ni you kena ada feasibilities. Management ni you kena ada kajian kemungkinan. You kena ada track record. You kena ada previous record. Maksud itu you kena buat analisis. Maksud itu metodologi you kena ada. Kan? Dalam pengalaman lah. You kena dapat maklumat. Okay. Oh, Sakor ni bagus. Oh, ni. Oh, ini team Indo ni memang power. Tak perlu disuruh. Housekeeping dia akan terus buat. Dia kio kan. Sofit ke apa ke, sofit beam ke, sofit slab ke apa, dia tak nak tinggal macam tu punya. Dia siap buat housekeeping sekali. Sebab apa? Housekeeping tu nanti beho datang ambil saja, bawa pergi pindah blok lain. Barang you pun selamat. Berbeza dengan you panggil ramai-ramai, you bayar murah 30, habis jahanam. Habis you punya tego film you pun tanggal. Kan? You pun kena beli lagi apa semua. Daripada mana? Maklumat yang you kena dapat. Lepas tu pula pekerja-pekerja ni akan tanya pula, kalau kita ikut itu tukar acong lah, okey lah, steady dia bayar. Oh dia steady, pun mereka ikut. Kalau dengar, tak payah lah, susah lah. Tak boleh. Jangan main, mereka pun ada demand ni lah. Tu dia panggil win-win situation kan. Nak dapatkan kesinambungan masing-masing lah. Tak ada.
Jadi program ni membantu kita. Dia bantu kita. Ha, kan? Jadi kita tengok. Okey. Merah. Merah. Oh, jangan sekali-kali. No. Apa ni? No excusable. No excusable delay. Kalau biru ni, oh, ada excusable delay. Ha, jadi, buatlah pelarasan. Okey. Oh, mobilization ni. Oh, oh banyak lah. Kita ada tambahan masa lagi. Ya. Tambah-tambah ni. Okey, okey. Tarik tarik behu pergi buat esok. Ikut belakang. Ikut belakang. Itu pulang pada you. Eh. Sebab apa you yang berada di tapak. You boleh tahu saya tak ada di tapak. Kalau cuali you panggil I, you are hire you, you I, you all hire I. Bawa api tengok, oh macam ni, okay boss. Kita ada ni, kita ada pelarasan ni, kita boleh buat pelarasan ni. Oh ni tak boleh. Ini memang kena ikut lead time. Kena ikut. Kena tambah. Tak apa. Kita rugi lebih sikit, tak apa. Nanti di hujung. Selalu macam tu lah. Tak ada coordination. Kan? Lala kali rugi dekat mana tau? DLP period, 24 bulan. Rugi. Open sheet, no nak jimat. Kan, apron. Apron tak compact. BRC pun tak letak. Contoh. Kan? Contohlah ni pengalaman. Ha? Pengalaman. Siapa jaga defect ni, bagus hilangan. QAQC kan. Dia nampak. Dia nampak apa yang akan berlaku. Kan? Bagus lah. Dia, siapa yang jaga defect ni, dia lagi bagus untuk jaga projek selepas pada tu. Dia nampak lah. Dia boleh take her lah. Okay, boss. Ini jangan kita jangan buat. Oh, rugi. Oh, ni. Oh, ini kita boleh curi. Kita boleh curi. Jangan risau. Oh, ini tak. Jangan. Jangan. Ini. Boss punya. Oh, kita kena pakai semen gumnya. Oh, jangan. Nanti peel off. Oh. Ini semua tak lah. 2x2 punya. Heavy duty punya. Mahal. Oh, jangan. Oh, nak cari lagi. Takut toner colour dia berbeza. Habis dah. Ha. Ni ke mana? Tu siapa yang duduk bahagian QC dia nampak dia boleh handle starting project, dia boleh handle, dia boleh fresh sebab dia dah tahu dah apa masalah yang akan menimpa dan akan datang. Ha? Okey baik. Okey kita rehatlah boleh lah, tuan-tuan lah. Mr. Aaron lah. Boleh dapat gambaran lah Mr. Aaron. Okey, bye. Okey, kita datang balik jelas. Kita datang balik pada pukul 2 PM. Kita continue ah. Okey, 2 PM continue sambung kelas ah. Okey, bye. Thank you very much.